Hey, pergi mana? Saya tak ada. Saya tak ada. Kita bercakap. Okay, ini dia tim Ria Kembara. Okay, kita nak ikut mutawih kita pada hari ini. Mana ustaz nak bawa kita ni? Maksudnya selepas pada solat fardu asar ni, kita akan bersama-sama dibawa oleh ustaz untuk berziarah ke satu dua tempat yang mungkin berkesempatan untuk ustaz tunjukkan kepada kita. Jadi mana Hairul? Rupanya rakan saya si Hairul ni dia dah tinggal di belakang Asyik ada lambat. Okey. Inilah dia kawasan Masjidil Haram Jadi pada waktu ini kelihatan ramai yang hadir daripada seluruh pelosok dunia bersama-sama dengan rombongan kami. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala ali wa sahbihi ajma'in. Jadi tuan-tuan yang menonton video ini tuan-tuan akan menyaksikan bahawa cuaca di Makkatul Musyarafah ni rasanya cuacanya agak suhunya agak tinggi juga, tapi sebenarnya tak buat kami rasa berpeluh di sini. Itulah ya Allah, sejukkanlah badan kami ya Allah dan selamatkanlah kami ya Allah. Dan kami ini nak minum sebab lagi nak capai air zam-zam di sini. Okey, tunggu sebentar. Sebab kita seronok, kita rasa bangga. Tapi dalam peristiwa surah wajibat, mungkin yang tertentukan surah wajibat musik, macam mana nak bagi tahu pada dalam hari yang terjadi Aqsa balik ke langit, turunan balik pada malam yang sama. Tapi tuan-tuan, saya nak bagi tahu di antara kelebihan Nabi peristiwa surah wajibat menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi yang terbaik di antara sekalian nabi. Isra' wal Mi'raj menjadikan nabi kita ni menjadi nabi yang terbaik di antara sekalian nabi. Dan Abu Bakar As-Siddiq menjadi pengikut nabi yang terhebat mengatasi pengikut yang lain. Kerana berlaku peristiwa Isra' wal Mi'raj. Bila mana pesan Nabi balik semula malam yang sama kita ringkaskan, Nabi tidak lagi akan duduk depan Kaabah. Dan musuh dia, siapa musuh Nabi? Abu Jahal. Abu Jahal. Sejak hari Abu Jahal akan datang jumpa dengan Nabi, akan tanya, wahai Muhammad, baru hari ini agama-agama kan? Dia saja tuan-tuan nak korek, saja nak korek. Tuan-tuan, kita kalau musuh kita dari kampung tanya kalau benda betul kita akan terlengkong, dia akan berhala yang besar. Nabi Ibrahim tinggalkan tukul, letakkan tukul kepada tangan berhala yang besar. Nabi Ibrahim kata mungkin yang besar ni ikut punya kerja yang belasah yang kecil. Nampak tak? Nabi Ibrahim itu maksudnya apa? Bukanlah kata tipu, tapi berkata sesuatu yang tidak tepat pada kedudukannya. Tapi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ini sifat antaranya siddiq wal fatana. Nabi sebut perkara yang betul je, Nabi tak sebut perkara yang tak betul. Nabi akan sebut perkara yang tepat pada kedudukan dia.
Bila Abu Jahal datang tanya, "Wahai Muhammad, ada cerita baru ke agama kau? Macam mana nak?" Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada ketika ini saya bersama-sama dengan Ustaz Jadi Tawih Umrah pada kali ini akan menuju rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istana kalau ada datang pembesar-pembesar negara dan negara-negara Islam, kalau datang mereka akan di satu bilik sahaja, dan dia boleh masuk dan boleh masuk dalam Kaabah.
kita tengok kalau dulu apa PM-PM kita bila datang, dia akan masuk, dia akan turun kat bawah tu, masuk dalam, dia akan pergi bawa masuk dalam, masuk dalam Kaabah. Kalau tak silap saya, Datuk Queen Haji pun pernah masuk. Yang Ismail Sabri tu tak tahu, tak pernah nampak. Tak sempat lagi nak masuk. Okey, inilah dia Bukit Abu Qubais. Jadi Bukit Abu Qubais ni banyak sejarah juga. Antaranya, menurut riwayat, air zam-zam tu, dia adalah al-ma'u minas sama, air yang daripada langit. Sebenarnya air zam-zam al-ma'u minas sama, turun ke Bukit Abu Qubais dari laluan dari air yang datang daripada langit. Air zam-zam asalnya. Asalnya air zam-zam, air zam-zam ni kalau tanya, dia daripada langit. Dalam hadis disebut al-ma'u minas sama, air yang datang dari langit, air yang turun daripada langit. Ada dia punya bekas dia dekat bawah ni. Tapi dulu kita buat lawatan boleh lalu bawah, kita tak boleh lah, kita kena lalu atas. Kita tunjuk je lah. Okay, baik tuan-tuan, inilah dia Jabal Qubais yang telah dibina tembok. Dulu di atas ni ialah bangunan istana di mana yang diterangkan oleh pentauhid kami di sini. Jadi para pemimpin negara, para imam besar, jadi akan ada disediakan bilik di atas ni. Jadi inilah dia istana. Sejarah Jabal Qubais ini ialah Nabi Ibrahim alaihissalam mula-mula sebelum menerima suruhan daripada Allah SWT, iaitu di Jabal Qubais ini, untuk membina Kaabah pada perintah kali pertama. Kedua nanti baru buka. So dalam muzium tu kita boleh nampak bagaimana topografi lah, kita kata kedudukan Kaabah, bukit. Jadi sebenarnya bukit ni dia sampai hampir-hampir nak pergi dekat Kaabah ni sebenarnya. Jadi bukit ni dah dipotong, dikorek semua. Jadi dia dah jauh sikit sebab nak besarkan masjid. Bukit ni dulu dia sampai hampir ke nak sampai ke Kaabah dah. Ke Kaabah. Dekat sangat dengan Kaabah. Kaki dia. Jadi dah dipotong lah semua. Jadi kalau kita lalu dekat bawah, kita nampak bukit ni dah dipotong banyak. Jadi hari ni dah potong, kemudian dia tutup dengan inilah. Jadi sebelah kita ni, tempat kita saat ini ada Bukit Safa. Jadi kalau kita lalu dekat bawah, nampak Bukit Safa. Jadi Bukit Safa ni kita tahu tempat kita saat ini. Safa, Marwah, Marwah, Safa, Safa, Marwah, Marwah, Safa. Jadi Bukit Safa ni berlaku sejarah ketika zaman dahulu, zaman Nabi SAW. Bukit Safa ni dijadikan sebagai untuk orang buat apa-apa announcement. Nak buat apa-apa pengumuman, mereka akan berkumpul dekat Bukit Safa ni. Antaranya peristiwa apa berlaku? Peristiwa ketika mana Nabi SAW nak declare. Nabi ada fasa. Fasa awal Nabi buat dakwah secara sembunyi-sembunyi, kan? Ketika mana Allah SWT perintahkan Nabi, wahai Muhammad, sekarang ini kamu kena buat dakwah secara terang-terangan. Antara perkara yang pertama Nabi buat apa dia? Nabi kumpul orang Quraisy, kan? Panggil orang Quraisy untuk datang. Nabi nak buat announcement. Nabi pun naik atas bukit. Nabi bagi tahu pada penduduk Quraisy, wahai Quraisy, kamu kenal saya tak? Kenal, wahai Muhammad. Kamu ni orang yang terpercaya di kalangan kami. Hebatnya Nabi ni, tuan-tuan. Walaupun Nabi ni dah jadi musuh pada orang kafir, tapi Nabi, mereka tetap percaya pada Nabi. Kalau mereka nak berdagang, dulu tak ada bank. Bank tak ada, CIMB tak ada dulu, kan? Nak simpan duit dekat mana? Kalau mereka... Sebenarnya di sebelah dalam ni ialah Bukit Safa, dan di sebelah sini ialah Bukit Abu Qubais. Sejarah peristiwa Nabi Ibrahim alaihissalam. Kita ada berapa orang Nabi? Okay, kita ada berapa orang Nabi? Nabi ramai. Banyak, ramai. Berapa orang Nabi keseluruhan? Kita ada berapa orang Nabi? Okay. Dalam riwayat hadis, Nabi ditanya oleh sahabat, Rasulullah, berapa ramai kah mereka-mereka yang diangkat menjadi Nabi ni? Nabi kata apa?
mereka yang diangkat menjadi Nabi ni ramai, kata Nabi. Nabi SAW kata apa? Adanya ada 124 ribu orang Nabi. Daripada Nabi Adam, Nabi yang pertama, sehinggalah kepada Nabi Muhammad SAW, kita ada berapa orang Nabi? 124 ribu orang Nabi. Daripada 124 ribu orang Nabi, ada berapa Rasul? 25. Ada 315 orang Rasul. Dan 25 daripadanya yang wajib kita ketahui. Kita ambil yang wajib. Kita ada berapa? 315 orang Rasul. 124 ribu orang Nabi, 315 daripadanya Rasul. Dan daripada 315 tu, 25 daripadanya wajib kita ketahui. Bermula daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, kan? Kemudian daripada 25, ada 5 daripadanya Ulul Azmi. 5 orang Nabi Ulul Azmi. Ini Nabi yang Allah Ta'ala uji dengan ujian yang berat. Antaranya Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 orang Nabi ni yang Allah Ta'ala uji mereka dengan ujian yang sangat berat. Kalau kata tadi saya nak cerita tentang Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim diuji dengan ujian yang sangat berat. Ujian yang datang pada Nabi Ibrahim ni di antara ujian yang sangat berat. Sebab tu dalam solat kita baca, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Nabi minta pada Allah, antara selawat yang paling baik, afdalus salawat, selawat yang paling baik, selawat yang paling afdal itu adalah selawat Ibrahimi, Ibrahimi. Sebab tu setiap kali lepas solat fardu ada solat jenazah, kan? Dalam solat jenazah kita baca apa? Yang pertama baca suratul Fatihah. Yang kedua kita baca selawat. Selawat yang mana? Selawat Ibrahimi, Ibrahimi. Nak bagi tahu betapa hebatnya Nabi Ibrahim. Sehingga Nabi pun minta dengan Allah, ya Allah, berilah kesejahteraan kepada Muhammad dan keluarga Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, seperti mana kau beri kesejahteraan ke atas keluarga Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahu akbar. Jadi hebatnya Nabi Ibrahim ni. Satu ketika kita selalu dengar, kan, kisah Nabi Ibrahim. Lepas Nabi Ibrahim pukul berhala tadi, Nabi Ibrahim ditangkap, kan? Lepas Nabi Ibrahim ditangkap, Nabi Ibrahim kena buat apa? Diikat. Dan raja pada waktu ketika tu arahkan semua penduduk untuk kumpulkan kayu-kayu. Tuan-tuan, dalam riwayat sebut sampai ibu yang mengandung, yang dah nak bersalin ni, bawa kayu nak bakar Nabi, Nabi Ibrahim. Bersungguh nak bakar Nabi Ibrahim. Bila mana kayu tadi dikumpul, api pun dihidupkan, dah tak boleh nak letak pula Nabi Ibrahim sebab api sangat besar. Api besar, tuan-tuan. Pernah tengok tak api walau besar? Tak boleh dekat pun. Haba, bahang tu sangat panas. Terpaksa dicipta satu alat dipanggil manjanik. Macam nak lontar tu. Kan, zaman dulu ada letak batu, lempar, kan? Letak Nabi Ibrahim kat situ, lempar. Dah pasang api, tuan-tuan, 3 hari pasang api, api dah besar. Kemudian dilontar Nabi Ibrahim menggunakan manjanik tadi dalam keadaan tangan kaki semua berikat. Ketika Nabi Ibrahim, tuan-tuan, dah dilontar, Nabi Ibrahim dah berada di atas awangan ni, tak boleh nak break dah, kan? Boleh break? Pas ke? Tahan ke? Tak boleh. Ketika Nabi Ibrahim, tuan-tuan, berada di atas awangan, rapat sikit, jangan halang laluan, ya. Jangan halang laluan, rapat sikit. Datang malaikat kepada Nabi Ibrahim. Wahai Ibrahim, mintalah dengan Allah supaya aku boleh tolong kau. Tuan-tuan, kita tengah duk terbang nak masuk api ni, malaikat datang pada Nabi Ibrahim, datang dekat Nabi Ibrahim. Wahai Ibrahim, minta dengan Allah supaya aku boleh tolong kau. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, kata Nabi Ibrahim. Cukuplah Allah sebagai wakil aku, kenapa nak engkau? Kalau Allah nak selamatkan aku, kenapa perlu engkau?
Tuan-tuan nampak tak? Kita tuan-tuan, kalau lah kita kan, kau tak payah tanya lah, tolong je lah kan. Apa nak tanya lagi? Nak minta izin lah dulu. Selamatkan je lah aku ni Nabi Allah. Sebab malaikat tak buat perkara selain apa yang diperintahkan. Walaupun patutnya tolong dah, kalau kita tolong dapat pahala, tapi malaikat tak buat. Mesti dapat arahan daripada Allah. Tuan-tuan, Allah nak uji. Kalau kita tuan-tuan jadi Nabi Ibrahim macam mana? Kita nak masuk api ni. Kalau dah masuk tu memang habis lah tuan-tuan. Okay. Kemudian apa berlaku tuan-tuan? Allah kata apa lah Quran? Kulna ya naru kuni fardan wassalaman ala Ibrahim. Kemudian kami pun berfirman, kata Allah, wahai api, menjadi selamatlah kamu kepada Ibrahim. Allah perintahkan api terus tuan-tuan. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala cerita perkara ni. Allah Ta'ala cerita tentang peristiwa ni dalam Al-Quran. Allah perintahkan api, wahai api, menjadi selamatlah kamu. Bukan sejuk, selamat. Ala Ibrahim, atas Ibrahim je. Dalam riwayat kata ketika mana Nabi Ibrahim masuk dalam api ni tadi tuan-tuan, api pun dapat arahan daripada Allah, selamatkan siapa? Ibrahim sahaja. Tuan-tuan, tali yang mengikat tangan Nabi Ibrahim terbakar. Baju yang Nabi Ibrahim pakai terbakar. Yang selamatnya Nabi Ibrahim je tuan-tuan. Allahu Akbar. Tengok macam mana api ambil arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hebat. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada 124,000 orang Nabi ni, kata Nabi, semuanya mereka ni pernah datang ke Kaabah. Dan mereka melalui satu pintu, dan ni dia pintu para Nabi. Tengok dekat bawah ada pintu para Nabi. Tanya An-Nabi ke? Semua Nabi melalui pintu ini, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pintu mana? Babu Salam. Babu Salam ada kat depan kita. Babu Salam ni sebenarnya rumah Nabi bertepatan dengan pintu Kaabah. Kalau kita tengok, kalau dulu boleh nampak daripada Babu Salam, kita berdiri daripada tengah-tengah, nampak rumah Nabi, nampak pintu Kaabah. Dan laluan Nabi ke masjid itu kepada Babu Salam. Okey, boleh insya-Allah. Jom kita tengok.